Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Cik saya di KDN tak pernah guna rostrum. <tuh> terutama yang <impunan> bulanan. <tuh> Baik. Uh, Mbah Ahmad, Datuk Nancy Syukri, Menteri Pembangunan Wanita Masyarakat, Timbalan-timbalan uh, KSU, Tok Mahasan, Cik Daud, eh. terima kasih banyak. Saya juga kena mengalu-alukan Uh, Datuk Dr Syamsul Anwar Asarah Maklum Menteri KDN uh, Kakak saya Kak Lohani, Dia lama ahli parlimen Paling akhir saya dengan dia adalah Dilantik di Putuan Agong uh, Menduduki jatuhan kuasa Menasihati di Putuan Mengenai penamatan tarikh darurat ah, Amin lah tugas kami adalah memberi nasihat kepada bila tarikh nak tamat darurat masa COVID tempoh hari. Kami mencorak itu tiap minggu. Kalau mencorak pun tebal, 2 ribu lah sekali mencorak. Maknanya sebulan 8 ribu tu. Lah. Kalau fikir yang tu lagi prolong, lagi bagus kita kan. <laughs> Baik. Terima kasih banyak. Uh, hari ini juga Datuk Dawak ada terima kasih banyak. Datuk Badrul Hisham pun ada. Tuk Badua baru dapat Datuk. Ini tetap saya pun dok kekok lagi nak sebut. Ya. ya. Dapat daripada Pahang. Sebelum tu, sebulan sebelum tu dapat dari Kelantan. Berturut-turut dua bulan. Ya. Terima kasih banyak. Uh, hadirin yang saya muliakan. Baik. <coughs> saya tadi bisik dengan Datuk Nancy. Uh, masa Presiden Trump nak datang Malaysia, dia nak capai dua perkara saja dia nak tanda tangan siapa banyak trade deal janja perdagangan dan yang kedua dia, dia nak jadi saksi Thailand Kamboja berdamai dua je dia sangat fokus jadi dalam proses itu kita ni jadi mediator lah sebelum dia sampai lagi sebenarnya jadi uh, satu ketika ada mesyuarat khas gender border committee Datuk Khalid Nordin menteri pertahanan patut preside tapi Dato' Nago ngajak dia lawatan ke Rusia. Jadi kabinet kata Dato' Saifuddin lah. Tak ada rotan akar pun berguna. Jadi saya pun tiga hari lah duduk situ. Kemudian bila Trump kata dia nak datang, maka satu lagi mesyuarat antara Thailand, Cambodia, Malaysia dan Amerika. Dia hantar wakil dia dari White House namanya Kevin Kim. Jadi sekali lagi Tok Mat pula tak, tak ada hari itu. Jadi M kata saya pudian sekali lagi. Jadi saya tu adalah sikit pengalaman sebagai pendamai. Ah, tu yang kait tu, tajuk bagi ni ni. Pendamai lah. Ya. Tapi yang itu cakap pasal uh, ASEAN Observer Team, Removal of heavy weapons. Relocation of Cambodian from the disputed area. Macam lah. So, fahamlah saya bahawa tugas pendamai ini, baik perdamaian dua negara bertelingkah kerana perebut sempadan, ataupun masalah dalam sebuah institusi perkahwinan. Ah, ya, cuma degree dia berbeza. Tapi yang ini, soal nak menyelamatkan institusi perkahwinan. Jadi, kita ni mendukung satu noble mission lah. Jadi, saya rasa uh, unik sekali kerjasama ini. Kenapa uniknya? Di sebelah JPN memang ada satu puja kuasa. Ya, Akta membarui undang-undang pasal perkahwinan perceraian 1976 kan. ada satu section yang bagi kuasa pada dia untuk jadi pendamat. Tapi sejak sekian lama dia dapati bahawa kerana keterbatasan, kekurangan, tak ada qualified counselor, psikologis. Ini bukan kecil anaknya peranan. Fungsi tribunal perkahwinan, badan pendamai, nak selamat institusi perkahwinan. Tapi keterbatasan kita apa dia? Dari segi perjawatan, kita tak ada keupayaan di kalangan pegawai yang betul-betul kualifikasi. Itu penting. Saya sangat sedar perkara ini sebab di Bukit Aman, di sebelas, soal menguatkuasakan akta kesalahan jenayah seksual kanak-kanak. Dia memang ada psikologis, ada counselors di kalangan polis beruniform. Itu bukan calang-calang. Lebih-lebih lagi nak menyelamatkan institusi perkahwinan. Setelah sekian lama tugas itu berjalan, akhirnya JPN akui. Keterbatasan itu tak boleh lagi kita ambil sikap keluar kesah. Kita mesti meneroka bahawa ada pihak yang punya kepakaran. Dan pihak itu tidak lain tidak bukan adalah LPPKN maka itu backgroundnya. Tapi sebelum kita sampai tahap ini, diusahakan sudah projek perintis. Kalau dulu success rate kita tu tak sampai 2%. Kalau saya beritahu dulu 1.3 atau 1.4. Sedangkan kes yang sebelum kita daftar perceraian itu tahun tu dekat 5 dengan 6000 ribu. Ya Jadi bayang tengok runtuh institusi perkahwinan, dia akan menjadikan masalah sosial lain yang lebih complicated. Ya, soal anak-anak, ya, sebagainya. Karena itu, karena kalau peranan kita di situ ada keterbatasan dan forte itu ada kelebihan pada IPPKN, kenapa tidak kita meneroka pendekatan macam sekarang? Okay, ya. Meletakkan satu tugas dan peranan kena pada tempatnya. Itu adil. Jadi kerana kelebihan itu ada pada LPPKN, saya menyambut baik hasrat. Pertama, terima kasih Ketua Nancy dan pasukan kerana menerima baik uh, kerjasama ini. Dan tahniah juga, terima kasih kepada Ketua Pengarah JPN kerana berlapang dada melihat bahawa ada keperluan untuk kita uh, jalinkan kerjasama dalam waktu ini. Itu sebenarnya tujuan maudhu' utama kita berjumpa hari ini. Ya. Hak syarahnya tadi Datuk Mensi dah syarah habirah. Hak tu sebenarnya. Jadi hak kita nak tengok depan ni satu proses tanda tangan. Jadi ingat eh. JPN ini dia penyimpan rekod yang penting lah. Ya, rekod penduduk the custodian. Ya. Penjaga data kita. Perkahwinan, perceraian, Kelahiran, kematian, warga negara, penting. Dan institusi perkahwinan ini rukun kepada warga negara. Itu rukun. Tak ada rekod perkahwinan, tak adalah warga negara. Boleh tak dia daftar kelahiran? Boleh. Tapi pada kolom warga negara ditulis bukan warga negara. Walaupun mak orang Malaysia, bapa orang Malaysia, perkahwinan tak daftar. Maka kolom warga negara anak bila daftar kelahiran, apa dia? Kolom dia lah bukan warga negara. Dan institusi perkahwinan ni adalah segala-galanya lah buat kita. Ya. Sebab itu kita tak boleh nak kompromis tajuk itu. Walaupun sekarang ada pendapat soal pembuktian anak biologinya ada dengan ujian DNA. Kita kata sikap kita itu sebagai supporting evidence. Itu tak berubah dari segi kita. Baik. Jadi kerana itu ketika peranan JPN itu jelas dan bila dia menguatkuasakan akta yang dipanggil akta membarui undang-undang perkahwinan dan perceraian ini saya beri diberi taklimat oleh ketua saya sebelum majlis ini saya kata bahawa majlis ini agak unik pertama dia mendukung cita-cita yang sangat murni apa dia nak selamat institusi perkahwinan ya dan yang itu memang satu yang sangat menginsafkanlah ya kita terutamanya yang kalau runtuh institusi perkahwinan maka dia menjadi satu daripada kecacatan yang akan menyumbang kepada banyak masalah lain dalam pembangunan uh, sebuah negara dan yang itu tak ada khilaf di antara kita jadi sekali lagi terima kasih Muhammad itu MC dia dan kabinet duduk sebelah kanan saya yang memisahkan saya dengan dia Datuk Khalid tapi paling seronok dengan dia pasal kudapan tu tak pernah putus. <laughs> Ada je dia. Sagu lah, ikan bilis Sarawak lah macam-macam. coklat lah segala macam, -macam. lah. jadi kami kalau tak buat apa, apa boleh sangat, dia bekalan yang dibekal dia tu tak pernah putus. jadi saya shock dengan dia setelah itu kan? Uh, itu Tuk Nancy. Dan saya tahu dia sangat passionate soal keluarga, soal kanak-kanak. Ya saya waktu kami sama-sama selesaikan isu GISB dulu, peranan uh, kementerian ini luar biasa. Terutama anak-anak daripada uh, kumpulan itu yang betul-betul kita tangani. Ya. Yang itu saya nampak dia sangat uh, passionate lah tajuk itu. Dan soal passion ni dia bukan dia tak boleh berlakon-lakon. Cara cakap tu memang datang daripada domain hati. Jadi itu kelebihan Datuk Nancy. Terima kasih rani agak agak lama tak jumpa dia. Terima kasih banyak. Terima kasih juga kepada pegawai saya di KDN, Datuk Samsul tentunya banyak apa namanya sekerni beraksi di Parlimen terutama untuk beberapa seminggu dua kebelakangan ini. Ada tugasan saya lebih kepada beberapa tasking yang lain, saya ucapkan terima kasih banyak juga kepada TKSU dan Ketua Pengarah dan semua pegawai yang terlibat. Saya akhiri dengan wabillahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh.